Minum. Hari ini adalah hari yang bersejarah bagi Minumas. Kerana inilah lanjutan daripada program penghantaran balik pelajar daripada Sarawak ke Semenanjung. Hari ini kita ada 3 penerbangan di mana terdiri daripada pelajar-pelajar Minumas, pelajar UITM, Politeknik Kuching, Politeknik Betong, Swinburne dan juga UCSI. Saya mendoakan semoga mereka selamat sampai ke rumah masing-masing. Terima kasih.